Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hari ini kita nak dengar dan kita nak baca satu kitab karangan tokoh yang terkenal, namanya Dr. Ayyub bin Abdullah Al-Qarni. Bukunya ini untuk soho seluruh dunia. Kitab asalnya dalam bahasa Arab berjudul La Tahzan. Dalam bahasa Inggerisnya Don't be sad, jangan bersedih. Kitab ini setebal 610 muka surat dan ada 281 intipati untuk mengelak kita daripada bersedih. Bermakna bila kita khatam saja kitab ini, insya-Allah dengan 281 intipati itu kita mudah-mudahan untuk selamat dan jauh daripada sifat sedih. Pada hari ini kita dengar kalam pertama, intipati pertama karangan tuang empunya kitab ini yang berjudul Renunglah dan bersyukurlah. Tajuk yang sangat pendek tapi mempunyai maksud yang sangat dalam. Kita baca kata-kata dia. Setiap manusia seharusnya selalu mengingati nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, kerana nikmatnya telah meliputi dari hujung rambut hingga ke hujung kaki, kesihatan badan, keamanan negara, hutan belantara, udara dan air, serta banyak lagi yang Allah telah berikan kepada kita. Bermakna kata pengarang kitab ini, kalau kita nak hitungkan nikmat Allah yang telah beri kepada kita ini, memang tidak terhitung. Cukup sajalah apa yang ada pada tubuh kita, daripada hujung rambut sehingga ke hujung kaki. Memang tak terhitung nikmatnya itu. Nikmat mata yang ada pada kita tidak terhitung nilainya. Nikmat pendengaran telinga kita yang ada pada kita memang tak terhitung nilainya itu. Nikmat lidah yang kita boleh cakap tiap-tiap hari ini memang tak terhitung nilainya itu. Cukup saja yang ada pada diri kita. Tidak perlu kita tengok kepada benda lain. Diri kita saja sudah cukup. Maknanya banyaknya nikmat Allah yang Allah telah berikan kepada kita. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Sekiranya kalian menghitung-hitung nikmat Allah, nescaya kalian tidak akan dapat menghitungnya. Sebab itulah ada satu kata-kata, kalau kita ambil lautan, satu lautan di dunia ini, kita nak tulis ilmu Allah, nak catat nikmat Allah, ditambah lagi dengan 7 air laut, memang tak cukup. Nak kabarnya banyak sangat nikmat Allah yang Allah telah berikan kepada kita. Kata lagi Syekh ini, demikian besar nikmat Allah yang telah dikurniakan kepada kita. Dunia ini beserta apa yang ada di dalamnya telah diciptakan Allah untuk kita, tetapi kita tidak pernah menyedari. Kita menguasai kehidupan tetapi tidak pernah mengetahuinya. Kita kata kita belum lagi cukup nikmat. Kita kata kita tidak sempurna lagi nikmat yang Allah beri, padahal sudah sempurna dah. Nikmat yang paling besar yang ada pada kita adalah nikmat iman. Orang lain lahir dalam keadaan tak beriman, kena mengucap. Kita lahir tidak perlu mengucap. Tu keluar menangis, Islam dah. Itulah nikmat yang paling besar yang ada pada kita. Allah telah beri kepada kita sepasang mata, satu lidah, 2 bibir, 2 tangan, 2 kaki. Tapi kita masih lagi kata kita belum cukup nikmat. Apakah kita mengira bahawa, kata Syekh ini, apakah kita mengira bahawa berjalan dengan kedua kaki itu merupakan sesuatu yang biasa
padahal masih banyak lagi manusia lain yang tidak punya kaki. Cuba tengok di Palestin, cuba tengok di Bosnia Herzegovina, cuba tengok di negara-negara yang berperang. Kaki tak ada, kita kaki ada, kita masih lagi kata kita belum cukup nikmat. Yang mana kita ada kaki, belum cukup nikmat. Mereka lahir kaki ada, tapi kaki tak ada disebabkan peperangan. Kita kata kita masih lagi tidak cukup nikmat. Kata Syekh lagi, apakah kita mengira bahawa berdiri tegak di atas kedua betis itu merupakan sesuatu yang mudah? Padahal masih banyak manusia lain yang kehilangan kedua betisnya. Kecing manis boleh berobat gerak kaki. Kita masih lagi ada kaki, boleh berjalan pergi sana pergi sini. Tapi mereka yang telah dipotong kakinya itu tidak boleh pergi mana. Tidakkah kita bersyukur? Soalannya, tajuk intipati pertama yang diberikan oleh Syekh ini, renunglah dan bersyukurlah. Tak bersyukurkah kita kaki ada, orang lain kaki tak ada? Kata Syekh lagi, apakah kita merasai nikmatnya tidur dengan memejamkan kedua mata, sementara masih banyak manusia lain yang tak dapat tidur kerana sakit mengganggunya? Pergi hospital tengok, mata kita ada, mata dia pun ada, kita boleh ternyenyok, tapi mereka tidak boleh ternyenyok, sakit. Tidakkah kita bersyukur? Soalannya, bersyukurkah kita dengan adanya mata kita ini, kita boleh tidur nyenyok? Tapi mereka pun ada mata, tetapi mereka tidak boleh tidur nyenyok. Soalannya, tidakkah kita bersyukur dengan apa yang ada? Pernahkah kita merasa hebat, nikmat ketika makan makanan yang lazat dan minum minuman yang sedap, sementara masih banyak lagi orang lain tidak dapat makan dan minum kerana penyakit yang mereka deritai? Ada orang tidak ada makanan, tidak ada minuman, susah nak makan, susah nak minum, tapi mereka tak mengeluh pun. Ada orang banyak makanan, banyak minuman, tapi tak boleh makan sebab sakit. Orang demam, payah mulut, makan pun tak sedap, sakit. Kita makan sedap. Soalannya, tidakkah kita ingin bersyukur? Soalannya itu, nak kabarnya tajuk pertama ni, intipati pertama yang dikarangan oleh anak Abdullah Al-Qadi ni, renunglah diri kita dan bersyukurlah apa yang ada pada kita. Renunglah betapa besarnya fungsi pendengaran, di mana Allah menjauhkan diri kita ini dari ketulian. Kita ada telinga, Tuhan tak beri kita tuli. Kita lahir, Tuhan tak beri kita tuli. Bersyukur. Ada orang lain telinga ada tapi tak dengar. Ada orang lain telinga ada, tak dengar. Mereka bersyukur. Apatah lagi kita telinga ada, kita dengar, lagi-lagilah bersyukur daripada mereka. Penglihatan kita terhindar dari kebutaan. Orang lain lahir mata, mata nampak. Kita mata nampak, dia lahir mata ada tapi tak nampak. Masih lagikah kita kata tidak ada nikmat? Acu kita orang celik, acu kita pejam mata, cuba jalan, agak-agaknya jatuh. Pasti kita rasa, oh susahnya aku, kalau aku ada mata aku pejam sekejap pun dah cukup dengan sekadar 5 minit. Kita jalan, kita rasa kita tak mampu jalan seperti mana orang buta di Kampung Rahmat di Marang itu. Dia tahu dah di mana arah surau, di mana arah surau yang daripada rumah dia. Dia keluar rumah dia, dia kira dah berapa langkah ke depan, berapa langkah ke kiri, berapa langkah ke kanan sampai surau. Tidak pakai tokak, dikira dah. Kita agak-agaknya lah, kalau kita mata celik ini pejam sekejap, agak-agaknya harus masuk akal. Takutnya kita dengan tidak ada matanya itu, kita lahir mata ada, tiba-tiba mata tak ada, susah kita. Soalannya, tidakkah kita ingin bersyukur apa yang Tuhan bagi kita? Itu soalannya. Perhatikan juga fungsi otak kita. Allah telah memberikan kesihatan akal sehingga terhindar dari kegilaan yang menghinakan. Kita lahir tak gila pun, cukup semua sekali. Tapi ada juga orang lain yang lahir dengan ketidaksempurnaan. Bila tak sempurna, dia tak mukallaf. Dia buat apa benda sekalipun tak ada hukum padanya itu. Jalan tak pakai baju, tak dosa pun dia, sebab dia tak mukallaf, tidak ada akal. Acu kita buat gitu.
tak bersyukurkah kita? Apakah kita ingin bergantikan mata kita ini dengan emas? Sebab sanggupkah kita ini yang lahir mata ada, kita nak tukar berjuta-juta duit, orang nak beri kita, nak beli mata kita, sanggup tak sanggup kita? Kecuali kalau anak kita cedera, kita ada mata, sanggup beri, mak ayah sanggup beri, berkorban. Tapi kalau untuk jual mata kita kepada orang lain dengan harga yang mahal, rasa-rasanya tidak ada orang nak. Buat apa duit banyak, mata buta, buat apa? Tidakkah kita bersyukur dengan apa yang Tuhan bagi kita ni? Inginkah kita menjual pendengaran dengan seharga perak satu bukit, jual telinga kita ke orang? Orang tu taruh telinga, nak beli telinga kita dengan harga-harga tak terlela, beri telinga kita ke dia, kita taruh telinga belah. Rasa-rasanya orang yang akan waras takkan mampu nak beri gitu, tak sanggup. Apakah kita mahu membeli istana-istana yang menjulang tinggi dengan lidah kita, nak jual lidah kita? Orang tak lidah tak cakap bisu, kita ambil lidah aku, ambil jual dengan harga tak terlela, kita bisu pula. Rasa-rasanya kita yang tak bisu ini, kita nak jual lidah kita bisu, rasa kurang cerdik lah. Soalannya, tidakkah kita bersyukur dengan lidah yang kita ada ini bandingkan dengan orang lain yang tak lidah? Bersyukurlah apa yang ada pada kita. Namun kita sebenarnya telah meraup kenikmatan, kita sebenarnya telah merasai banyak sangat nikmat yang Allah telah beri kepada kita. Dan nikmat itu tidak terhitung, dan kesempurnaan tubuh badan yang sihat kita tak terhitung benda itu. Tetapi sayang sekali kita tidak menyedarinya, kata Syekh ini. Kita kata kita belum sempurna, belum kaya, padahal Tuhan tahu dah. Tuhan sudah tahu apa akan berlaku kepada kita kalau Tuhan beri kaya. Kalau Tuhan makbulkan apa yang kita minta, Tuhan tahu dah jadi lagu lain, maka Tuhan tak bagi apa yang kita minta. Sebab doa ini bukan 100% Tuhan makbulkan apa yang kita nak. Kita nak kaya, Tuhan tak akan beri kita kaya. Tahu dah kalau kita kaya, kita lalai ke lain, maka Tuhan tak beri kaya, Tuhan beri ikut lain. Tuhan beri panjang umur, Tuhan beri selamat kita daripada bala bencana, Tuhan beri ikut lain. Tapi kita masih kata Tuhan tak makbulkan doa aku nak kaya, Tuhan tak beri kaya, maka kita kata lagi Tuhan tak makbul doa aku. Soalannya, kenapa kita tak bersyukur apa yang ada? Satu orang lelaki dengan isteri dia naik motosikal, pai jalan raya, tengah hujan panas, tengok kereta orang tu naik kereta besar, kata ketuk lelaki dia, bang sungguh sedap kereta itu, alangkah seronoknya kalau kita ada kereta juga, tak panas gini. Kata kita yang ada motosikal, yang tak ada kereta ni. Tapi kalau orang dalam kereta pula kata lain, tengah jalan jeng, nak cepat lambat, bang tengok motosikal tu laju di jalan cepat siapa, alangkah mudahnya kalau kita ada motosikal. Jadi bersyukurlah apa yang ada, jangan kita nak bandingkan apa yang kita ada dengan orang lain. Jadi tak sempurnalah kita. Maka itulah kata Syekh ini, renungkanlah diri kita, dan yang penting sekali bersyukurlah. Bahkan kita hidup dalam ketidakpastian dan terperangkap dalam kesedihan, padahal kita masih memiliki roti yang segar untuk disantap, air yang segar untuk diteguk, dapat tidur dengan nyenyak, dan kesihatan kita yang stabil. Kalau kita tengok orang di hospital, tengok orang yang dilanda peperangan, macam-macam malapetaka, macam-macam musibah yang melanda mereka, tapi kita hidup di bumi yang amat ini, jauh daripada dalam malapetaka, kita masih lagi kata kita tidak cukup nikmat, kita masih lagi kata kita tak cukup apa yang kita nak. Maka kata Syekh, udah-udahlah gitu, bersyukurlah apa yang ada. Kita acap kali memikirkan, kata Syekh ini, kita acap kali memikirkan sesuatu yang telah hilang, sehingga kita lupa mensyukuri apa yang ada di hadapan kita. Kata Syekh, kita fikir yang jauh, fikir yang mungkin kita tak dapat,
tapi apa yang ada pada tubuh kita, kita langsung tak fikir. Sebab inilah sudah dilagukan oleh Raihan. Apa yang ada jangan disyukuri, apa yang tiada sering dirisaukan. Raihan kata dah, apa yang ada tak syukur pun, yang tak ada syukur sangat, yang tak ada kita cari. Akhirnya yang dikejar tak dapat, yang dikendong berkecerian. Tu kita tak fikir apa yang ada pada kita. Kita merasa sedih kerana kekurangan material, padahal kita masih memiliki kunci kebahagiaan, memiliki setumpuk kebaikan, nikmat yang banyak kita ada dan masih banyak yang lainnya. Oleh itu, renung-renungkanlah kata Syekh ini dan bersyukurlah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada diri kalian juga dapat tanda-tanda kekuasaan Allah. Apakah kalian tidak memperhatikannya? Kata Tuhan. Tubuh kita ini ada tanda-tanda kehebatan Allah. Mata kita ada, boleh tengok semua sekali. Tok perhatikan kita. Yang mati itu adalah kekuasaan Allah. Telinga ada pada kita, boleh dengar semua sekali. Tok perhatikan kita bahawa itu kebesaran Allah. Mulut ada pada kita ini, boleh cakap sebut-sebi sehingga melangkau batas-batas manusia. Tok perhatikan kita, itu merupakan kekuasaan Allah. Sebab itulah Allah Ta'ala beri kita ini dua mata, dua telinga, dua lubang hidung, dua tangan, dua kaki. Kenapa Allah Ta'ala tak beri kita dua lidah? Sebab tahu dah, lidahlah punca segala-galanya. Sebab itulah di akhirat Tuhan kata, lidah tak dicakap, mulut dijahit. Hei, pergi mana? Bukankah pergi ke sini? Lidah nak kabur aku tak pergi situ pun, tapi tak dicakap. Ya Tuhan, kata tangan, aku nampak dia pergi. Ya Tuhan, mata kata, ya dia pergi, mata saksi. Kaki kata, ya Tuhan, aku pergi, kaki bergerak. Semua anggota kita bercakap, mulut bercakap. Sebab mulut memang suka menafikan kebenaran. Hanya untunglah orang-orang yang menggunakan lidahnya itu untuk kebaikan dan menyampaikan kebaikan, untunglah. Tapi malanglah dia kalau dia gunakan mulutnya itu untuk benda-benda yang merosakkan ataupun merosakkan hubungan sesama manusia dan hubungan kita dengan Allah. Lihatlah diri kita, kata Syekh ini. Lihatlah diri kita, keluarga kita, tempat tinggal kita, pekerjaan kita, kesihatan kita, sahabat kita, dunia sekeliling kita. Lihatlah, syukurlah apa yang ada pada kita. Dan janganlah kita termasuk dalam golongan ya'rifuna ni'matallah summa yunkirunaha. Kata Tuhan, mereka mengetahui bahawa semua itu berasal daripada Allah, tapi mereka mengingkarinya. Dia tahu mata itu hak Allah, tapi mereka ingkar. Mereka tahu telinga itu hak Allah, tapi mereka ingkar. Mereka tahu hati itu hak Allah, mereka ingkar. Mereka tahu tangan itu hak Allah, mereka ingkar. Mereka tahu kaki itu hak Allah, mereka ingkar. Maka masuklah mereka ini ke dalam neraka. Kerana apa? Mereka tidak mensyukuri apa yang ada pada mereka. Sebab itulah kata Syekh ini, apa yang ada pada kita, syukurlah. Syukurlah apa yang ada pada kita. Itu intipati pertama Syekh ini. Renunglah apa yang ada pada kita dan syukurlah. Ditambah pula dengan intipati yang kedua, tajuk kedua, yang lalu biarlah berlalu, kata Syekh ini. Kata Syekh, mengingati masa lalu dan menghadirkan kembali dalam kehidupan kita sekarang, kemudian bersedih di atas kedukaan dan kegagalan di dalamnya, merupakan suatu tindakan yang bodoh dan gila, kata Syekh. Kita hidup sekarang, ingat benda lepas, kurang bijak, kata Syekh ini. Kenapa? Ada sebab dia. Itu sama artinya dengan membunuh semangat, membunuh harapan dan menghalangi orang menjalani kehidupan yang seadanya. Kita hidup sekarang ini, jangan diungkit-ungkit lagi benda lama, jangan direnung lagi benda lama. Ada sebab dia. Kalau kita tengok benda lama, kata Syekh ini, boleh mendatangkan kesedihan, boleh mendatangkan kenestapaan. Jangan fikir, kecuali
tengok benda lama untuk mencari kekuatan, itu lain. Tengok benda lama, tengok sejarah, nak mencari kaedah untuk menjadikan kita pada hari ini kuat, itu lain. Tapi kalau setakat tengok benda lama, tengok benda sejarah, sekadar untuk menangis, memperingati kisah lama, menangis, tidak ada faedah. Kita berada pada dunia nyata, bukan dunia sejarah dah. Jadikanlah sejarah itu sebagai satu platform untuk kita berada yang lebih baik pada hari ini. Itu boleh. Kalau kata Syekh ni sekadar nak tengok benda lepas untuk tengok saja je, boleh mendatangkan kehibaan, jangan tengok. Itu perbuatan kurang molek, kata Syekh. Bagi orang yang berfikir peristiwa masa lalu akan dilipat dan tidak akan dilihat kembali, kata orang Syekh ni, orang cerdik, dia tak fikir lama dah. Cerita lama tak fikir dah. Cerita sejarah silang yang negatif, dia tak fikir dah. Dia buka buku baru, tutup buku lama, buka buku baru, dengan harapan apa yang berlaku dulu-dulu itu Tuhan ampunkan dosanya. Tak fikir dah. Satu kisah seorang wanita zaman Nabi. Seorang wanita zaman Nabi, dia ini seorang pelacur. Seorang pelacur, beranak pelacur itu ceritanya. Suatu hari dia nak kahwin. Bila nak kahwin, dia risau. Takut tok lelaki tanya dia, apakah pekerjaanmu dulu? Jadi dia risau, takut jadi lagu lain. Dia jumpa Nabi. Ya Rasulullah, bolehkah aku cerita kisah aku dulu kepada suamiku ini? Boleh tak aku cerita apa yang aku buat kepada bakal suamiku ini? Kata Nabi, jangan cerita. Tutup buku lama, buka buku baru. Kata Nabi. Sebab apa? Kalau cerita benda itu, kau tak kahwin. Bermakna, kata ini, nak kaitkan dengan yang lalu ini, biarlah berlalu. Jangan cara dah. Nak cara juga boleh. Cari kaedah, cari strategi, cari manfaat daripada kisah lama untuk perbaiki pada masa ini. Perang Badar, bagi kita menang. Perang Uhud, kita kalah. Kaji balik, kenapa kalah? Sebab apa kalah? Itu boleh. Cari strategi, cari kaedah, cari apa nama ni, selok belok peperangan. Kenapa kita kalah? Itu boleh. Tapi kalau setakat nak fikir kita kalah dulu dah, tidak ada faedah, kata Syekh ni. Kita harus mengurung dan melupakannya di dalam penjara. Kurung benda itu. Jangan biar kita ingat lagi benda lama. Mengikatnya dengan tali yang sekuat-kuatnya agar tidak keluar dan melihat cahayanya. Jangan jaga dah benda lama itu. Tutup buku, kata Syekh ni. Dengan demikian, tidak akan ada lagi kesedihan, kedukaan dan kegagalan. Semuanya tidak akan dapat berulang dan hidup kembali kerana ianya memang sudah tiada. Bila kita cari dah kisah lama, kita buka buku baru, kita akan sentiasa ceria selalu. Lepas tu kata orang psikologi, nak ceria hari ini, nak ceria hari ini, nak segar hari ini, semalam sebelum tidur, maafkan semua orang. Maafkan semua orang. Hari ini kita bangun, kita akan rasa tenang setenang-tenangnya. Kalau kita tidur semalam, kita gerang ke orang tu, gerang ke orang tu, gerang ke orang tu, kita maaf orang tu, nak maaf orang tu, bangun hari ini, pasti kita tak tenang. Lepas tu kata orang psikologi, nak tenang hari ini, semalam tidur, maafkan semua orang. Ada orang tu sedar ke, maafkan semua orang. Nescaya bangun pagi ini, kita akan rasa ceria semua, muka awet muda semua. Contoh begitu. Dengan demikian, tidak akan ada lagi kesedihan, tidak akan ada lagi kedukaan, tidak ada lagi kegagalan. Semuanya tidak akan dapat berulang dan hidup kembali kerana kita sudah tutup buku lama. Janganlah kita hidup dalam mimpi-mimpi buruk masa lalu, kata Syekh ni, atau di bawah bayang-bayang kesedihan masa lalu. Angkatlah diri kita dari fantasi tersebut. Apakah kita menginginkan berbagai-bagai musibah dan pengorbanan tersebut berulang? Kalau kita fikir balik, adakah kita nak balik benda itu berlaku pada masa sekarang? Kita pernah gagal dulu. Kita fikir, kalau kita fikir kita gagal dulu, adakah kita nak gagal pada hari ini? Kita rasa semua manusia normal tidak akan kata begitu. Kita gagal dulu, kita tak akan gagal hari ini. Maka kalau kita fikir dulu gagal, kita cari kaedah sebab apa kita gagal, kenapa kita gagal, kita nak cari kaedah kita tak gagal lagi pada hari ini, itu boleh. Ramai orang periksa gagal dulu.
Ramai operasi UPSA gagal. Tapi gagal UPSA itu bukan bermakna PT3 gagal juga. Cari pelaman. Sebab apa dia gagal UPSA? Pastikan PT3 berjaya. Contoh gitu. Apakah kita mengharapkan matahari kembali ke tempat asalnya, bayi ke dalam perut ibunya, air susu kembali pada dari si ibu, dan air mata ke dalam mata, padahal semuanya hanya akan mengalirkan kembali air mata kita. Kalau kita fikir yang lama-lama itu sejarah silang boleh mengalirkan air mata, tidak ada faedah, kata Syekh ini. Cukuplah ambil cerita tadi tu, zaman Nabi itu cukup. Dia pernah jadi melacur, dia pernah jadi pelacur, cukup sekat itu. Bila dia kahwin, tutup buku, buka buku baru. Kalau diulang balik, pasti dia menangis, kahwin. Pada gitu. Jadi ambil cerita ini, adaptasikan zaman kita sekarang. Nak maju sekarang, cari yang lama, cari strategi, cari kaedah. Mudah-mudahan kita pada hari ini, sekarang ini, kita berada lebih baik daripada semalam. Lepas tu kata orang hebat, kalau boleh hari ini, hidup kita ini lebih baik daripada semalam. Dan esok lebih baik daripada hari ini. Itu. Okey. Dengan kembali ke masa lalu berarti kita akan merasa keresahan. Masa lalu tidak ubahnya api yang akan terus membakar dan melemparkan diri ke masa lalu, dan hal tersebut merupakan keadaan yang sangat menyedihkan sekaligus menakutkan. Sebab itulah kita dulu berlaku ke malapetaka yang sangat teruk, kita terima dulu, kita fikir balik, kita gerung, fobia. Kita fobia. Kalau kita fikir balik, kita fobia sekarang, maka kita tidak buat benda boleh. Jangan fikir hal tu. Fikir pada masa sekarang. Masa dah bunyi dah. Kita sambung mulalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.